Nabi kata ayyuman mar'at iza da'a rajulu imra'atah fal ta'tihi walau kanat 'ala tanur au kama qala. Apabila suami memanggil isteri, wajib datang kepada suami segera walaupun sedang berada di dapur. Ha. Tengah goreng ikan. Suami panggil, lepor kuali, pergi kat suami. Ini isteri solehah. Dan munak isteri solehah, itulah dia. Bukan nama dia Siti Solehah, kan? Isteri solehah bukan nama perangai. Kalau tengah basuh baju dalam washing machine, yang mari kejap, tendang washing machine, pergi kat suami. Kan? Tengah parutnya, ya mari kejap, lepohnya, pergi kat suami. Berlari-lari 100 meter. Itulah isteri solehah. Dia tak akan beri, dia tak akan reda, namanya dipanggil dua kali. Sekali saja, rekod itu dijaga. Itu isteri solehah. Contoh, bini kita ada gitu. Mung kawin lagi. Kawin lagi? Bini ada gitu? Bini gitu? Ya tak? Dalam masjid ni? Bini gitu? Tak tak? Ada. Ha. Ha, jangan main-main. Takkan lebih pada aku. Bini aku pun macam tu juga. Tiga-tiga. Panggil lah nak panggil, tak main pun. Nampak? Dah suami duduk dalam bilik tengok tu. Nabi kata, walau kanat ala tanu, pergi segera. Contoh, isteri yang solehah, yang mencari syurga Allah. Berlari pergi. Faham? Tengok siang ikan. Faham tak? Tinggal dengan batu-batu ikan-ikan lepoh habis. Faham? Tengah bagi makan ayam. Kurr, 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 kurr. Ya, main kejap. Tendang ayam. Pergi ke mana? Faham tak? Melambur-lambur ayam. Nah, itu isteri solehah. Susah nak cari. Kalau ada, terbaik. Nak, kalau ada RM50,000 pun mas kahwin, bayar terbaik. Nampak? Neh? Ha. Tapi yang ada ni pun, okey dah lah. Neh? Ha. Nak cari yang mahal-mahal, payah jumpa. Barang tu walaupun kita boleh beli, barang payah. Neh? Ha. Cari mana? Satu lagi sifat isteri solehah. Iza ra'aitaha sarratka. Payah nak jumpa. Bila kamu lihat mukanya, mukanya akan menyebabkan kamu menjadi gembira. Nampak? Muka dia, ekspresi muka dia, dia tunjuk pada suami dia sehingga suami dia kalau kerja 6 jam, 7 jam angkat benda berat, hilang penat. Tengok ekspresi muka isteri. Itu hadis Nabi. Nampak? Kita kerja letih-letih bawa lori 12 jam daripada Nung. Neh, Johor Bahru sampai ke Penang. Letih. Ha. Tengok muka bini. Hilang letih. Dia punya gaya muka. Belum cakap lagi. Manis. Muka saja. Bukan comel. Ekspresi. Gaya muka. Ha. Isteri solehah duduk saja-saja. Suami tak ada. Duduk depan cermin. Sebab tu suami beli cermin besar-besar. Suruh berlatih. Nak buat muka macam mana suami suka. Buat. Ha. Faham? Ha. Latih. Nah, pasal Nabi ada sebut iza ra'aitaha sarratka, bila kau lihat kepadanya menggembirakan kamu, belum lagi dia bertutur kata. Ha, tu hebat. Nak cari mana? Bini kita ada gitu. Dia tengok muka dia macam mana hidup muka. Bila dia nak senyum, bagi duit. Betul tak? Siapa sini kalau kita bagi duit 1,000 dia masang muka? Ada tak? Tak ada. Senyum. Abang. Ha. Senyum selalu.